Assalamualaikum and welcome back to my channel. Hari ini saya nak kongsi cara buat cake marble paddle pop guna 5 bahan macam tu je. Jadi bahan pertama yang kita kena masukkan adalah 1/2 cawan margarine. Boleh guna margarine pelangi sebab dia lagi sedap. Dan kemudian saya gunakan 4 biji telur, tapi telur kuning sahaja, grade B. Dan kemudian saya masukkan 1/2 cawan gula halus. Kalau nak lebih manis boleh letak 1 cawan, tapi 1/2 cawan tu dah cukup manislah untuk saya. So mix dulu 3 bahan tu sampai jadi macam ni. Dan kemudian saya masukkan 2 cawan tepung safe rising flour. Kalau tak ada boleh guna tepung gandum campur dengan 1 sudu kecil soda bicarbonat. Yang ni boleh masukkan yogurt, susu cair ataupun susu pekat. Tapi saya mix dulu ni, lepas tu masukkan lagi 1 cawan tepung safe rising tu. Dan kemudian baru saya masukkan susu cair. Tapi saya yang ni saya guna susu Dutch Lady supaya lebih sedap, sebab saya suka susu Dutch Lady full cream. Kalau tak ada boleh guna susu cair ataupun susu pekat. Dan kita mix sampai adunan tu semua jadi sebati. Kalau nak masuk terus susu tu pun boleh, tapi saya masuk sikit-sikit lah supaya dia senang lagi nak sebati. Dan untuk 4 biji putih telur tadi, saya mixkan macam ni sampai dia jadi bertanduk macam ni. Tips dia pastikan tak ada air ataupun kuning telur yang termasuk dalam tu. Jadi bila dah mix tu tadi, kita kaupkan. Jangan guna mixer lagi, just guna spatula sahaja. Kita campur dan kita mixkan sampai semuanya sebati. Jangan sekaligus, guna step by step supaya dia naik elok nantilah. Dan jangan over mix. Kalau over mix pun dia nanti tak cantik sangat bila dia naik. Lepas tu kita bahagikan kepada 3 bahagian. 3 atau 2 bahagian pun dah cantik, jangan banyak sangat nanti dia bercelaru. Dan untuk pewarna ni, saya suggest guna pewarna yang terang sikit lah, sebab nanti bila dah bakar dia tak nampak sangat. Macam warna ni tak terang sangat. Kalau boleh guna warna merah pink yang kuat lagi, ataupun warna biru muda yang terang, atau warna hijau yang terang, ataupun warna kuning, sebab nanti bila dah bakar baru dia nampak cantik. Sebab yang ni warna saya pilih, dia tak berapa nak terang bila dibakar. Jadi kena pilih warna yang terang-terang lah, walaupun dia jenis paddle pop. Jadi untuk buat susunan dia nampak cantik bila dipotong nanti, kita start dari bahagian tengah dan kemudian kita penuhkan dia lah. Lepas tu kita hentak-hentak sedikit dan lorek ikut suka hati anda. Yang ni saya guna silikon mold sebab saya malas nak basuh. So untuk dia jadi lebih naik tinggi, lebih cantik lagi, kita gunakan loyang ataupun mold yang besi yang biasa yang legend kita guna tu. Yang ni boleh guna dalam 5 inci, 6 inci ataupun 7 inci lah. Loyang tu, yang besi tu lagi bagus. Dia naik lagi tinggi. Yang ni yang jenis silikon saja. Jadi kita bakar ikut preheat dulu oven ataupun air fryer tu. Bakar 170 degree dalam 40 ke 50 minit. Guna api atas bawah. Dan pastikan juga oven tu dah di preheat ataupun air fryer tu dah di preheat. Guna api atas bawah. And then kalau kita nak pastikan dia betul-betul masak, kita kena cucuk lidi dulu, pastikan tak melekat, baru dia betul-betul masak. And then lepas tu, bila lepas masak tu, jangan keluarkan dulu dari oven. Biarkan dia dulu dalam oven tu supaya dia naik cantik.
tinggi nanti. Kalau masih dia rasa macam basah-basah, masih ada moist lagi, kita bakar lagi sampai betul-betul jadi kek marble. Jadi itu tips-tips dia. Jangan lupa mencuba dan jangan lupa subscribe channel ni untuk bantu channel ni. So, assalamualaikum dan bye-bye.